Okay, sorry, ada masalah lain sikit. Okay. Tetap skrin dulu dan share korang supaya kita nanti bila dah masuk YB kita dah bersedia lah. Tetap skrin dulu korang. Saya nervous juga ni sebab last saya live dengan YB Menteri iaitu masa sebelum PRU yang lepas. Dah lama lah tapi bukan kat sini lah. Dekat Twitter Space. Masa tu tak buka lagi. Okay, tap-tap skin lagi korang ya. Tap-tap skin banyak-banyak. Kita menteri nak masuk ni. Okay, hari ni hangat hari ni. Banyak berkenaan yang di-share adalah berkenaan dengan petang tadi kita dah ulas berkenaan dengan saya takut menteri tak masuk, saya tak sedar je ni. Saya tengah perhatikan ada dekat bawah. Oh, yang menarik hari ni adalah saya menyaksikan Perdana Menteri ada sesi DPMO bertemu dengan Ustaz Abu Somad. Kan? Saya nampak menarik sangat. Saya nampak, ya Allah, Ustaz Abu Somad kunjungi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. So di mana Islam terancam? Sejak menjadi Perdana Menteri sudah begitu banyak kita nampak aktiviti-aktiviti PMS bersama tokoh Islam sama ada dalam negara dan juga luar negara. Tiada Perdana Menteri yang sebelum ini saya nampak melayani ataupun menghormati tokoh-tokoh agama seperti beliau lah. Jika boleh saya juga nak bersama-sama dengan majlis ilmu tapi jauh kan. Kan tapi kita perempuan lebih afdal kita. Nak sertai majlis-majlis ilmu dengan tokoh-tokoh agama begitu. Jadi jika kita nampak hari ni tokoh-tokoh agama daripada luar masuk ke negara kita dan Perdana Menteri sendiri mengalu-alukan dan sentiasa mengimarahkan majlis-majlis agama, di mana Islam terancamnya? Tidak kira pimpinan tertinggi mereka atau tidak. Saya nak tanyalah orang-orang PAS ni, kalau bolehlah, siapa-siapa yang daripada PAS ni nanti kita boleh bawa satu hari. Ada tak lagi? Saya takut. Okey. Menteri dah masuk dah. Okey. Mana siapa jemputan? YB Menteri Fazlina Siddiq. Sekejap ya. Saya nak tengok dekat bawah ada tak. YB tolong request tau. Yang butang merah-biru tu. Kalau boleh YB Menteri tekan butang merah-biru ataupun saya boleh invite. Ataupun YB Menteri komen lah apa-apa untuk saya nampak YB Menteri. Sebab saya nampak dah YB Menteri masuk. Waalaikumsalam. Tap-tap skrin banyak-banyak korang. Dan share dulu. Okay dah. Dah request. Saya nervous lah.